Sejahtera, kami kru TV PSA SK Pangkal sedang berada di SNAP Appellate International Education Expo yang berlangsung di Dewan 2020 Kangar. Saya Afika, wartawan TV PSS akan membawa liputan kepada anda berkaitan pelbagai aktiviti yang sedang dijalankan di sini. Jom! Hello. What kind of music do you like? Hai semua, saya Dizu SK Putra. Boleh perkenalkan diri? Nama saya Adi Amsyah. Dan nama saya Nasri. Boleh ceritakan sedikit tentang yang Adi buat? Ini ialah botol cap battle atau boleh dipanggil nama pendek dia BCB. BCB ni macam Beyblade lah. Dia dibuat daripada untuk botol, paku rivet, gam dan selotip warna hitam. Kita boleh macam memiuh dia macam ni lepas tu macam tu lebih kurang lah. Siapa yang masuk dalam satu bulatan ni dia akan mendapat dua markah. Kalau duduk tempat lain dia akan dapat satu markah. Siapa yang akan masuk dalam lubang hitam ni dia macam black hole. Kalau masuk ni dia macam tak boleh main satu round, you know. Dia boleh, kita boleh lawan selama untuk 4 orang untuk lawan. Kita boleh pilih yang mana satu kita nak. Lepas tu kita boleh lawan. Kita boleh apa? Boleh berlawan dengan 4 orang. Dia boleh 4 orang, 2 orang ataupun banyak lagi lah. Kita boleh. Itu saja. Okay, terima kasih Adib. Itu menarik yang bakal menanti para pengunjung di SNAP at Estate 09 Police International Education Expo 2023. Antaranya ialah pameran inovasi, pameran agro, pameran kesenian, pameran STEM, pameran sukan, urutan dan pelbagai lagi. Selain itu juga terdapat pelbagai bos pameran rakan strategi JPN Perlis seperti Regimen 504, klinik gigi, perpustakaan dan banyak lagi. Pengunjung juga berpeluang menyaksikan pelbagai persembahan menarik daripada murid-murid berbakat di negeri Perlis. Ini seperti tarian zapin, fashion show, pusana merdeka. Di samping itu juga terdapat pelbagai gerai jualan makanan dan minuman yang akan disediakan. Jadi sambil pengunjung mengikuti program expo, ini dapatlah menjamu selera. Saya berada di ruang pameran. Boleh perkenalkan diri? Nama saya Putri Sorfina. Boleh panggil Putri. Boleh ceritakan sedikit? Seperti yang anda lihat, dekat sini adalah RC Jet. RC Jet ini boleh didatangkan dengan pelbagai desain. Tapi untuk yang ini, desain ini adalah desain Typhoon. Ada juga desain lain. Yang lain itu ialah MIG Raptor. Yang ini diperbuat daripada daripada softboard dan dalam ni ada komponen-komponen dia. Antara komponen dia macam bateri, receiver dan juga ESC. Bateri dalam ni dia perlu di-charge dahulu untuk penerbangan RCJ itu berlakulah. Jadi pelbagai warna dan pelbagai bahan material untuk nak hias RCJ ini. Cikgu boleh tolong ceritakan apa yang cikgu buat? Okey, terima kasih adik. Hari ini cikgu mewakili sekolah cikgu Seri 3
kami membina inovasi produk STEM iaitu DISO. DISO ini adalah produk untuk mengambil wuduk. Produk ini direka khas bertujuan untuk menjimatkan air, terutama lebih lagi ketika mengambil wuduk lah. Okey, kalau boleh mai tengok, cikgu buka. Dia boleh semua air. Benda ni dia ada satu button tekan tutup. Ada satu tube kat sini. Kita letak dekat penuh dekat botol air. Mana-mana saiz botol air pun boleh. Okey, semuanya sesuai variasi botol air. Okey, kita tekan button ni dan dia akan keluar air. Air ni berbentuk vapor, vaporize. Jadi kuantiti air yang digunakan tu sedikit. Tapi kalau adik tengok ni tangan cikgu basah. Okey, cikgu buka lagi sekali ya. Okey, macam ni. Dan nampak basah. Tapi yang menariknya produk cikgu ni air digunakan sangat sedikit. Okey, itu saja serba sedikit secara ringkas cikgu terangkan tentang produk cikgu. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Wah, menarik bukan expo yang sedang berlangsung ini. Seronok dapat menyaksikan pelbagai persembahan, pameran dan pelbagai lagi. Penat. Penat rasanya, tapi jangan lupa kawan-kawan, expo ini masih berjalan pada esok hari. Jangan lupa untuk datang tahu. Sekian sahaja liputan pada hari ini. Kita jumpa esok. Bye.